Mimi Rosayana binti Zainal Abidin atau lebih dikenali sebagai Mimi Lana, merupakan seorang pelakon dan model wanita Malaysia. Kerjayanya bermula selepas menjadi salah seorang peserta Dewi Remaja 2014-2015. Sejak itu, beliau telah membintangi beberapa drama televisyen termasuk Ku Tinggalkan Cinta di Okinawa, 2015, Sen dan Luna, 2016, dan Halalkan Hati Yang Kucuri, 2018. Biodata Mimi Lana. Kelahiran, Mimi Rosayana binti Zainal Abidin. 21 November 1995, umur 25. Taiping, Perak, Malaysia. Pekerjaan, pelakon, model. Ketinggian, 1.78 cm. Fakta menarik Mimi Lana. Mimi bersama pelakon Natasha Eliza dan Phoebe May ditahan selepas kediaman mereka di Subang Jaya, Selangor, diserbu oleh pihak polis pada 18 September 2015. Dalam serbuan itu, polis menemui satu beg mengandungi 3 paket plastik lusinar yang mengandungi ganja seberat 15.74 gram dan bilah pisau atas almari baju dalam bilik kedua kediaman mereka. Akibatnya, beliau dipenjarakan selama 11 hari. Mimi dibebaskan pada 29 September selepas siasatan mendapati dadah itu bukan milik beliau. Pada Jun 2020, Mimi mendedahkan bahawa hubungan cintanya dengan pelakon Syafiq Kyle telah berakhir selepas 5 tahun menjalin hubungan.